Dah banyak motor pula dah dia. Hey. Cam. Kak Cik. Eh, Kak Cik, turun, turun, turun. Kem. Dah. Ah, kejap-kejap pula dia. Ganas. Apa yang Cam buat tu, Kak Cik? Kau pergi tengok dekat cam tu. Kak Cik. Datang mama dia. Cam. Hey, Cam masuk lagi. Strike it.
Okey. Nah, nakal ni. Nakal ni. Nah, mana dia? Hey. Kakcik. Ni lapar siapa? Tak ada nama lagi ni. Siapa ni mama cakap ni nama ni? Dah ready dah. Yuk, dah ready dah. Wah. Okay, gang. See you again. Bye. Okay. Okay, bye-bye. Saya nak melihat gelagat mereka bermain. Hmm.